Assalamualaikum, welcome back to my channel. Pada yang baru jumpa channel ni, Han, nama kita Cik Siti. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, macam korang tengok hari ni Cik Siti nak buat video Mr. DIY Haul. Okay, lepas tu kita akan tunjuk macam mana kita guna juga barang tu. Yeah, without further ado, let's start with the haul video. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, untuk haul kali ni banyak barang garden yang Cik Siti beli untuk outdoor lah. And ada satu barang untuk dalam rumah, decoration yang Cik Siti memang sangat-sangat perlu sekarang ni. Cik Siti memang tengah cari, iaitu this one. Cik Siti akan tunjuk barang dalam rumah dulu. There's a frame guys, ni frame yang paling besar and paling cantik yang Cik Siti jumpa dekat Mr. DIY tu. This one. Cik Siti memang cari frame besar sekarang ni sebab Cik Siti nak letak Cik Siti punya decoration. Harga dia RM30 lebih je guys. Sangat murah sebab Cik Siti kalau korang tak minat. Pokok this one. Ada corak lain juga. Kalau korang tak minat korang boleh tukarlah dia punya ni kan dekat dalam ni. Tapi dia ni, decoration dia ni bukan jenis yang ada cermin. Jadinya kalau korang nak letak decoration canvas ke apa kat sini boleh tukar. Ada banyak gila frame dekat Mr. DIY yang baru-baru. Korang kena pergi tengok dekat Mr. DIY sekali. Cik Siti nampak ni, Cik Siti terus berani. And then dia punya pinggan ni warna maple. Nampak tak? Dia macam warna cream-cream beige gitu. Ada warna hitam, ada warna putih. Cik Siti nak warna ni sebab Cik Siti punya ni apa, wall art tu warna putih Cik Siti nak letak. Boleh tukar tau sebab dekat bahagian belakang ni boleh buka. Nampak tak? Kalau korang tak nak tukar, nak letak macam ni pun boleh juga. Cantik je guys dia punya wall art. Nampak sangkut macam ni. Korang boleh beli yang wall art sangkut macam ni. Cik Siti nak guna wall art nanti macam ni lah. Jenis yang diri macam ni. And then dia dah bagi siap lah tempat penyangkut ni. Korang just screw je dekat mana yang korang nak sangkut. And kalau korang nak sangkut macam ni, boleh boleh screw dekat sini. Dia ada bagi dua pieces, kiri dengan kanan lah. Ni dia barang pertama, decoration rumah. Next item yang Cik Siti beli daripada Mr. DIY ialah Cik Siti beli ni gunting. Ni gunting. Tu gunting pokok lah. Sebab gunting yang sedia ada ni dah karat. Jadi Cik Siti beli yang baru, yang elok sikit. Nampak tak? Dia macam ni. Harga dia belas-belas kot yang ni. Berapa ringgit tau? 12 ke 20 lebih lah. Cik Siti letak balik harga dia kat sini. Rasa ni 12 je. Dia ada tempat kunci dia sekali kat sini. Ni nampak tak? Nampak tajam lah. Dia ada juga yang warna lain. Kalau korang nak, Cik Siti beli yang warna hijau je sesuai dengan garden kan. Ni dia. Memang tajam lah. Cik Siti try dulu kat sini gunting kertas ni kan. And Cik Siti beli ni hose. Ni hose yang 10 meter. Nampak tak? 10 meter. And ada juga kalau korang nak beli yang lebih panjang, ada yang 20 meter dekat sini. Dia dah siap dengan dia punya ni. Apa dia ni? Dia punya ni dengan pipes kan dia. Dia ada warna ni je rasanya, warna hijau. Okay, Cik Siti belilah sebab yang dekat rumah Cik Siti ni, Cik Siti beli yang biasa punya. Lepas tu dia macam kemik-kemik air tak keluar tau. Yang ni makeup memang dah sedia kemik. Air masuk baru dia keluar kan. Jadi Cik Siti pun belilah yang ini saja. Boleh guna juga untuk ni. Cik Siti punya water jet. Nanti Cik nampak tak? Panjanglah 10 meter. Okay, ni dia ada tempat menyambung dia siap kat sini. And dia punya ni. Sambung kat sini. Okay. Wah. Dah lama Cik Siti duduk aim benda ni tapi tak boleh beli. Sebab rasa macam nak beli ketat. Nak beli ketat. Okay. Okay. Macam tu.
Wow. Boleh guna hose ni untuk basuh kereta ke, nak guna untuk siram pokok, nak cuci lantai ke apa-apa lah. Okay, sangat berguna hose macam ni. Okay, kita move on barang seterusnya. Untuk outdoor juga Cik Tee beli ni. This one. Lap kaki baru. Itu beli lah. Lepas tu dia tercabut-cabut. Jadi Cik Tee beli yang jenis macam ni pula. Dia macam kereta punya kan. Cik Tee beli yang jenis macam ni je. PVC floor mat. Size dia ialah 40 darab 60 cm. Nak letak depan pintu tu. Sebab hari tu punya tu dah tercabut kan. Cik Tee tahu lah sebab mungkin kita duduk pijak-pijak dia kan. Lepas tu dia kena panas, kena hujan semua. Jadinya Cik Tee beli yang ni. Yang ni ni Cik tahulah memang kegunaan untuk dalam kereta ke apa kan. Tapi Cik Tee nak letak dekat luar je. Jenis yang tak meresap air. Ha, barang dia. Ni kita move on barang last ni. Barang dia sama je tapi Cik Tee beli banyak juga. Iaitu this one. Cik Tee beli penutup longgar drain cover. Size dia ialah 8.5 inch darab 17.5 inch. Okay. Ni dia. This kiranya size standard longkang lah. Cik Tee nak basuh longkang kat luar tu dulu. Lepas tu Cik Tee akan letak drain cover ni. Yang ni daripada brand Falcon. Cik Tee beli 5 pieces dekat sini. Harga dia dalam RM8 lebih je yang ni. And material dia sangat kuat tau. Kuku gila. Ha, nampak Cik Tee tak boleh nak bend pun. Okay, beli 5 pieces dekat sini. Ha, ni dia. Barang dia sama je. Okay. Cik Tee rasa warna ni je yang ada. So, jom kita pergi susun dekat bahagian luar, okay? Sofia dia tengah main dekat luar tu. Main-mainan dia. Jadi, jom. Wesh, tengah main. Yeah, wash hand eh. Okay, Cik Tee nak cuci dekat area sini. Lepas tu, Cik Tee akan letak drain cover tu dekat sini. Hari tu dah cuci tau. Cik Tee dah tukar. Dia tangkut situ. So ni yang lama. Okay korang, itu saja
saja kita punya video haul daripada Mr. DIY untuk kali ni. Hope korang suka. And jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, see you guys next time. My next video. Bye-bye. Assalamualaikum.